ulama banyak susun dah orang yang nak mati husnul khatimah, nak mudah di dalam kubur. Tuan-tuan, satu, tuan-tuan amalkan. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Maka ulama kata 20 kali pada waktu maghrib, 20 kali pada waktu subuh. Bukan payah sangat tuan-tuan. Jangan tak kacau orang pun. Kan? Kita lepas daripada maghrib, kita duduk. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa fi ma ba'dal maut. Satu. Yang kedua tuan-tuan baca selawat Fatih. Allahumma salli ala سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناس للحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. تنتهي بشيء تنتهي لأن تغني تنتهي بشيء علم نشرح من تأمده تنتهي. Mudah ketika tuan-tuan nak mati, mudah ketika tuan-tuan di alam barzakh. Tuan-tuan, ulama ni semuanya yang anjurkan amalan-amalan ni semua telah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua telah kembali kepada Allah. Tuan-tuan, kemudian tuan-tuan jangan sekali-kali tinggalkan ayat daripada surah At-Taubah 128-129. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. تنتوان أغاية استقامه dengan سورة آيات 128-129 سورة التوبة. تنتوان dia tidak akan mati terkejut. Kenapa pula ustaz? Tanda tuan-tuan nak mati, tuan-tuan akan lupa ayat ni. Tuan-tuan amal-amal satu hari, tuan-tuan nak baca. Laqad ja'akum, tuan-tuan lupa tuan-tuan. Tuan-tuan siap-siap lah. Beli kain kapan siap-siap. Buah batu nisan depan rumah siap-siap. Peluruh batu nisan tuan-tuan. Orang rumah tu pasal apa? Buang tebiak ni. Aku nak pirah. Pergi mana? Kubur, kata-kata. Ni tuan-tuan, jangan tinggal. Hebatnya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kata ulama, ini kata syekh kami, orang yang dikasihi oleh Allah sebelum dia nak bertemu dengan Allah selalu akan dia ziarahi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum daripada kematiannya. Sebelum tuan-tuan nak balik jumpa Allah, Rasulullah akan iring tuan-tuan. Rasulullah akan iring tuan-tuan. Tapi kalau dalam dunia ni tuan-tuan, kita tak nak baca selawat. Sebab itu Syekh Daud, Masya Allah, Syekh Daud Al-Fatani, dia suruh kita baca selawat Al-Fatih ini setiap lepas maghrib, setiap lepas subuh. Tuan-tuan tak nak ke tuan-tuan? Suatu tuan-tuan nak kembali kepada Allah, tiba-tiba malaikat maut itu datang bersama dengan insan yang bernama Rasulullah SAW. Tuan-tuan tak nak ke tuan-tuan? Suatu tuan-tuan, Masya Allah, malaikat maut itu datang. Rasulullah berada di tepi tuan-tuan, berada di sisi tuan-tuan, berada di tepi tuan-tuan. Masya Allah, mendoakan tuan-tuan, mendoakan ruh tuan-tuan keluar daripada jasad. Masya Allah. Tuan-tuan tak nak ke tuan-tuan? Suatu malaikat maut nak cabut nyawa tuan-tuan, Rasulullah genggam tangan tuan-tuan. Rasulullah pegang tangan tuan-tuan.
Rasulullah sambut ruh tuan-tuan. Ini yang Allah sebut dalam Al-Quran. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.